dengan pengucap tamanya Profesor Dr. Muhammad Amin Embi, pengarah PPTP, yang akan menyampaikan ucap tama beliau sebuah tajuk Transformasi Pengajaran dan Pembelajaran Melalui Flipping the Classroom. Hadirin sekalian, justru itu saya menjemput dan mempersilakan Profesor Madya Dr. Supian bagi mempengerusikan sesi ucap tama keempat. Tahniah dan terima kasih kerana terus dapat bersama dalam majlis ucap utama yang keempat. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, melihat kepada penceramah ataupun pengucap utama pada kali keempat ini, tidak asing lagi kepada kita, itulah Profesor Muhammad Amin Embi. Beliau merupakan orang yang banyak menempah sejarah ya, dalam projek-projek inovasi di UKM, sehingga namanya terpahat di peringkat dunia. Saya tidak bercadang untuk menyebut anugerah-anugerah yang banyak yang diterima oleh beliau, sama ada di peringkat UKM maupun di peringkat nasional, peringkat kebangsaan. Tapi saya suka nak menyebut dua anugerah yang prestigious, ya, yang dianggap sebagai prestige. Yang pertama ialah beliau adalah penerima anugerah Akademi Negara yang pertama apabila diperkenalkan. Jadi tahniah kepada Prof. Amin yang membanggakan UKM. Seterusnya, satu lagi ialah anugerah daripada Islamic Educational Scientific and Cultural Organization ataupun ISSCO Science Laureate pada tahun 2010 di atas sumbangan beliau dalam bidang e-learning. Jadi di dalam dunia e-learning ini, apabila disenaraikan tokoh-tokoh e-learning dunia, beliau termasuk senarai nombor tiga yang tertinggi di dalam dunia. Saya sekali lagi tahniah kepada Prof. Amin membanggakan UKM. Jadi tidak asing lagi kita memperkenalkan beliau, dan saya tidak mengambil masa yang panjang, dan saya dengan segala hormat silakan Prof. Amin untuk membentangkan ucap utamanya. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof. Supian. Yang berusaha Prof. Datuk Riza Atik Abdullah, para-para dekan, ketua-ketua jabatan. Pada sesi kali ini, saya telah mengambil keputusan untuk tidak begitu filosofikal lah, mungkin lebih berkongsi sebenarnya sesuatu yang saya very passionate about. Saya diberi mandat setahun yang lepas oleh Yang Berbahagia Datuk Naib Chancellor untuk mentransform lah, saya nak cari bahasa Melayu apa, mentransform lah. Mentransformasi je lah pengajaran dan pembelajaran di UKM. Saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua dekan dan juga para pensyarah. Usaha transformasi kita yang pertama ialah untuk pergi kepada blended learning. Jadi untuk makluman semua hadirin sekalian, saya rasa UKM merupakan satu-satunya institusi yang berjaya mencapai KPI yang ditetapkan oleh negara, iaitu 30% kursus-kursus kita perlu diadakan secara blended. Jadi alhamdulillah, kita telah mencapai sasaran lebih daripada 50%, dan kita harapkan usaha tersebut dapat diteruskan pada semester ini dan semester yang akan datang. Jadi usaha transformasi yang kedua ialah untuk, kalau kita lihat apa yang berlaku dalam perbincangan forum semalam, you know, how to excite our learners. Jadi untuk itu saya merasakan bahawa satu pendekatan yang boleh dicuba oleh kita semua ialah flipping the classroom ataupun flip learning. Boleh saya pergi kepada visual? Saya telah menggunakan flip classroom ni for the past 3 years. I'm a strong advocate of flipping the classroom kerana ada sebabnya, ada falsafahnya. Namun dalam dalam kita kata usaha-usaha awal, komen-komen yang saya dapat daripada rakan-rakan, kebanyakannya dia kata ni dalam sains sosial bolehlah. It's not applicable to the medical, it's not applicable to engineering dan sebagainya lah.
Jadi untuk menawan hati rakan-rakan yang lain, pada semester lepas kita di PPTP telah memulakan satu projek rintis. Kita panggil flip learning, merentas gugusan. So saya bring along lah rakan-rakan daripada beberapa fakulti. In fact, tawaran tu dibuat kepada semua rakan-rakan daripada semua fakulti. Jadi hari ini saya nak berkongsi lah the success stories, dan mudah-mudahan ini dapat diteruskan pada semester ini dan semester akan datang, supaya tak ada orang ada excuse lah. Flip learning ni is only for the social sciences. So mungkin sedikit tentang latar belakang apa yang saya akan sampaikan. Dalam projek rintis ni, sebanyak 10 kursus daripada pelbagai bidang telah mengambil bahagian. Jadi saya mengadakan beberapa sesi bengkel dengan pensyarah-pensyarah. Kita adakan mesyuarat secara berkala. Jadi saya akan kongsikan sedikit mengenai dapatan dua kajian. Satu, kita buat kesediaan para pelajar tentang flip learning. Dan yang kedua, sedikit apa pandangan pelajar. Jadi saya juga sempat merakamkan komen-komen daripada pelajar dalam bentuk video. So kita lihatlah, kalau you all lapar, saya tak tunjuklah. Tapi kalau you nak tahu no more, saya akan kongsikan sedikit. Okay, sebelum kita pergi kepada dapatan tersebut, kenapa flip the classroom? I've been asking myself lah. Saya join UKM 1991, dulu saya seorang guru di sekolah selama 4 tahun. Dan saya dapati year in, year out, semester in, semester out, I've been doing the same thing. Pergi kelas, basically delivering the content. Bermakna untuk pelajar dapat content, they come to the class to hear my talk. Dan saya bertanyakan diri saya, kenapa, why am I doing this, repeating it for the past, you know, 15 years, 20 years. The main job is pergi kelas, you know, you teaching by telling, you know. Mengandaikan that kononnya lah, the more you explain, the more you tell, the more you lecture, the more understanding will take place. Jadi menyebabkan saya berfikir, kenapa, kalau ada tak cara lain yang lebih menarik, lebih berkesan. So saya mula research on flip learning ni lebih kurang 3-4 tahun yang lepas. Saya lihat rasanya lebih logik kalau pengajaran tadi, the telling tadi, the teaching tadi, the direct teaching, the direct lecturing tu di-digitize kan. Daripada saya pergi duduk kat situ, pelajar mungkin mengantuk, yang tak biasanya dia menguap depan kita tu, besar pula menguap tu. Alamak, terasalah hati kan. Teruknya kan. So saya rasa macam logik juga kalau content tu di-digitize kan, supaya dia boleh tengok bila-bila masa. Mungkin dia nak, pelajar-pelajar kita ni kadang-kadang dia jenis yang apa nama ni, burung hantu kan. Jenis yang malam baru dia punya life begins kan. Jadi tak mungkin dalam kelas ni tak sesuai dan sebagainya. So saya nak terangkan sedikit bagi mungkin yang tak biasa tentang konsep flip learning. Tapi kalau kita sebagai pensyarah merasakan bahawa tugas utama kita ialah to deliver content, pada pandangan peribadi saya, we are wrong. Kalaulah kita rasa, no, I've got the knowledge, you know, my task is to deliver, to transfer, to impart this knowledge, saya merasakan di zaman ini, it's no more relevant. And I've tried in many of my workshops that people can learn without a teacher. Kenapa? Kerana content is available anywhere. Content, saya tak kata, saya bukan nak menidakkan peranan pensyarah. Tapi mungkin saya rasa pensyarah has got a better role to play daripada hanya sekadar menyampaikan. So ini yang saya paling suka dalam bengkel-bengkel saya. Saya kata, why teach when Google has content? Dan maksud teaching saya ni, why
why are you just there just to deliver content when Google has got content? And why waste your time, you know, just delivering the content? Takat, kalau takat content ni, you know, people can Google and get the content. So your task, your job is something a bit more. So di situlah mungkin konsep flipping the classroom ni ialah bagaimana sekarang ni peranan pensyarah ni sebenarnya untuk meningkatkan the critical thinking. So saya rasa it's not about, saya ingat semalam dalam forum saya ada bagi something yang similar. It's not about us giving the right answer. It's not about us just spoon feeding the content. But I think more untuk kita bertanyakan the right questions to trigger, you know, imagination, to trigger, you know, critical thinking, creativity dan sebagainya lah. Okay, ini kita dah sebut semalam. Jadi saya secara peribadi merasakan teaching is about to facilitate the learning process. Teaching is not about delivering content. Saya menganilkan banyak bengkel. Dalam setahun boleh kata setiap bulan 2-3 bengkel. So saya dah kendalikan habis hampir 150 bengkel. Dan dalam bengkel-bengkel saya, bila saya bertanya dengan audience, professors, teachers, what is teaching? 85% akan kata teaching is imparting knowledge. Semua orang melihat teaching daripada perspektif dia. Apa teaching? Teaching ni mengajar ni saya lah kena ni. Saya melihat otherwise. To me, teaching is about apa orang yang berada di depan saya ni. How, apa yang saya boleh buat to make sure that learning takes place. Itu dua perspektif. Kalau kita ambil satu coin, dua sides yang berbeza. Banyak kan nampak, it's my job to spoon feed the, itu satu side of the coin kan. Tapi I like to see teaching from the learner's point of view. Apa yang saya boleh buat dalam masa sejam, dua jam ni supaya pembelajaran berlaku, bukan pengajaran berlaku. Banyak orang hanya fikir teaching is equal to learning. Bila saya mengajar, when I teach, learning should take place lah. Saya telah buat beberapa undian, ramai orang setuju teaching is equal to learning. Saya punya cabaran pada mereka yang berpendirian sebegini, saya kata kalau teaching is equal to learning, sepatutnya bila dipanggil, you beri final exam, semua orang lulus 100% lah, because you kata teaching is equal to learning. And bila you dah deliver all the content, sepatutnya semua orang boleh jawab dengan betul lah. Tapi kenapa ni tak berlaku? Kerana you taught, anda mengajar. Tapi what did you do to enhance learning? What did you do to facilitate learning? So saya rasa ini penting. Kalau kita boleh melihat diri kita lebih sebagai the, kita kata the guide by the side instead of the sage on the stage. Okay. So bagi yang mungkin tak pernah dengar konsep ni, ini very quickly flip classroom in 60 seconds. Hi, I'm Julie Schell, and I'm going to provide a 60-second definition of a flipped classroom aided by a terrific visual from the Center for Teaching and Learning at the University of Texas at Austin. All right, let's go. The easiest way to define a flipped classroom is to think about it in contrast to a traditional class. In a traditional class, students usually get first exposure to course content inside the classroom via direct instruction from their teachers. For example, the first time they hear about the Pythagorean theorem happens during class time. In a flipped class, that first exposure to content happens before the class meets. Students prepare for class time by doing some kind of coverage activity. For example, by watching a lecture video created by their teacher or created by someone else, or by completing a reading assignment. During class, students work on applying the key concepts or ideas they covered in their out-of-class work. They interact with their peers and their instructors during class time. The cycle completes when, after class, students use that feedback gained during class time to further their learning by reviewing concepts they found difficult, confusing, or interesting. Streaming throughout the entire process are the learning goals, the big picture ideas regarding what students should know and be able to do with the particular content being studied. And that's the flipped classroom in 60 seconds. Okay, saya ada satu lagi video, tapi saya rasa saya akan skip video ni. So, konsepnya mudah. Instead of kita spending valuable class time just delivering content, content ni diberi sebelum datang kelas. Dan boleh diberi dalam pelbagai bentuk lah, tapi yang paling popularnya dalam bentuk video. Saya panggil ini flip
learning 1.0. Kalau bermakna, by the way, saya akan kendalikan satu bengkel insyaAllah pada 17 bulan ini, tak lama lagi. Something yang saya nak panggil flip learning 3.0. Tapi tak apalah, let's start with 1.0 pun tak apa. But I gradually saya nak bawa kita semua kepada satu bentuk flip learning yang saya rasa mungkin lebih menarik dan lebih relevan lah. Jadi mudah je konsepnya. Kalau traditionally kita datang kelas, bermakna exposure to content berlaku biasanya dalam kelas. Pensyarah dia guna PowerPoint dan sebagainya, terang dan sebagainya. Jadi menyebabkan mungkin berlaku, kita kata active learning yang berlaku dalam kelas tu terlalu kecil, terlalu sedikit. Yang banyaknya tu passive content delivery by the lecturer. Jadi konsep flipping the classroom ni ialah kandungan dari diberi kepada pelajar sebelum dia datang kelas. Apa kelebihan dia? Apa kelebihan dia kalau kita lihat? Dalam kelas, kadang-kadang kita terlalu cepat. Kadang-kadang kita terlalu lambat. Kadang-kadang pelajar is not in the right mood. Kawan ni baru break dengan dia punya girlfriend dia semalam. Dia duduk kelas kita. You ingat dia boleh concentrate ke? Tak boleh concentrate. And so, bodily dia ada kat situ tapi mentally dia. Jadi dia duduk kelas satu jam, dua jam, masuk tengah kiri, keluar tengah kanan. Tapi imagine kalau konten tadi kita digitize kan, kita beri pada pelajar sebelum dia datang kelas. Apa kelebihan dia? Banyak kelebihan dia. Pertama, dia datang kelas dah bersedia. Dia dah dapat maklumat awal apa yang nak dibelajar. Dan dia boleh go to that materials berulang kali. Kalau kita explain sekali, okay, kali tak faham, tanya kan. Faham tak? Normally kita hope semua kata faham lah. Betul tak? Tapi katalah ada student tak faham second time. Kalau 10 kali pelajar kita tak faham, you rasa macam mana? Suara you naik tak? Merah telinga kan? Tak ni kan? Dah 10 kali dah explain ni. Suara dah naik dah tu. Kan? Tapi kalau content tersebut kita bagi dalam bentuk, normally dalam bentuk video, kita yang mengajar tadi, sama je. Instead of student datang kelas baru dapat content tersebut, sekarang content tersebut divideokan, diberikan sebelum kelas. Jadi kelebihannya pelajar datang kelas more prepared. Yang kedua, pelajar sekarang ni boleh lihat kandungan tadi ikut masa dia lah. Dia mungkin tengah kena Nescafe ke kat kedai mamak ke, kan, buka dia punya handphone, ni Prohamin tengah ni, okey tak apalah dengar lah. Kan? Dia boleh pause kejap, ulang, jadi kefahaman tu boleh berlaku. Okay. Jadi ini konsep flipping the classroom. Bermakna kelebihannya kalau konten dah diberi sebelum datang kelas, so that masa kelas kita boleh guna untuk apa? Kita boleh guna untuk engage. Sebab kita punya konsep ialah kuliah ni mesti kuliah lah. Apa pula kuliah nak buat? Nak buat aktiviti kan? Ini konsep, ini stereotip kita. Kita ingat aktiviti ni hanya semasa tutorial saja. Kuliah ni kita syarahkan saja. So ini konsep flipping the classroom. Tapi flipping ni ada bagi saya ada tiga. Saya bagi dia punya overview dulu. Siapa yang berminat boleh datang bengkel pada 17 bulan. Pada saya flip learning 1.0 ialah apa yang saya panggil inverting spoon feeding. Cara lama kita datang kelas kita spoon feed. Jadi kalau kita create video, kita letak video tu kat dalam YouTube ke dalam iFolio ke, bagi saya masih spoon feeding. Tapi spoon feeding tu dalam bentuk video. Dia boleh ulang lah. So that to me is flip learning 1.0. Flip learning 2.0, kita bijak sikit. Ini semalam saya ada buat bengkel nano. Kenapa kita nak buat video kalau dah ada banyak video yang available on the net? Bagi saya flip learning 2.0, reuse, remix content yang dah banyak dalam Google tu, dalam YouTube. You'll be surprised kalau you Google, banyak dah profesor dah buat video. Kenapa ya? Saya nak videokan pengajaran saja. So gunakan OER, konten orang lain. Tetapi kita, satu perkara yang kalau you nak flip learning ni berjaya, kita bukan hanya bagi konten sebelum pelajar datang kelas. Bagi juga aktiviti untuk memulakan
pemikiran mereka, perbincangan. Bermakna you give the content, you ask questions, give quiz. Semalam kita ada buat TED. Okay. Tapi bagi saya, flip learning 2.3.0, tak sah bagi konten langsung. Cik, saya orang utara, tak sah. Janganlah. Jangan bagi konten langsung. Ini saya dah buat sekarang. So kalau nak tahu more how this can be done, boleh hadir bengkel kita lah. Okay. So ini nak bagi gambaran lecture-based approach dengan flipped classroom. So lecture-based ni basically the content is delivered during classroom, leaving very little time for discussion, for engaging your student. Flipped learning ni dia ubah sikit. Okay. Kita bagi first exposure to the students sebelum dia datang kelas. Saya buat begitu pada pelajar saya. Every week. Sampai kalau kelas master saja, pelajar akan cakap-cakap, eh, you betul ke nak daftar kelas Prohami ni? Tiap-tiap minggu ada kerja tau. Tapi Alhamdulillah, still I get about 40 students. Tak ada masalah. Cuma kerjanya lebih. Tapi saya, kalau tanya saya lah, pelajar ni you tak usah manja kan? They say sometimes you have to be cruel to be kind. Somebody was telling me yesterday kan, kita yang kadang-kadang terlampau manjakan pelajar. You need to challenge them. Dan saya nampak memanglah pada mulanya mereka akan rebel, apa ni orang lain semua boleh pergi. Prof boleh minta PowerPoint tak? Dia pun cucuk tu tarik PowerPoint. Prof Amin pula, you know, penota kena cari sendiri. Semester ni saya nak cuba satu benda yang baru. Saya nak kata bring your own notes. Saya tak bagi nota, bawa nota sendiri. Ini mungkin saya nak cuba dan boleh share lah. Okay, so apa yang saya akan buat sekarang ialah nak berkongsi sedikit pilot study yang kita laksanakan pada semester lepas, melibatkan 400 orang pelajar, 10 kursus daripada pelbagai gugusan. Okay, ini so kita ada buat dua kajian, satu kesediaan pelajar terhadap flipped learning dan yang kedua apa pandangan mereka. So daripada 400 orang pelajar ini dari segi komposisinya. So ada pelajar siswa azar dan ada juga pelajar prasiswa azar. Ini komposisi gender. So ini kursus-kursus yang terlibat. SKB saya rasa daripada FSSK, biomekanik, itulah adult clinical. So you boleh lihat variety ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kursus. Yang paling ramai daripada fakulti pengajian Islam. So bermakna komposisi 400 pelajar ni daripada pelbagai bidang. Sains, teknologi, pengajian Islam dan sebagainya. Okay. So dari segi kesediaan pelajar terhadap flipped learning ni, I think it's not an issue lah. Pelajar kita tak ada masalah nak access internet dan sebagainya. So, I'm not going to go in detail. Ini tak penting sangat. Skala yang kita gunakan 1 sampai 5. So in general, pelajar kita memang bersedia untuk maksudnya terlibat dalam flipped learning. I'm not going to go into detail. Termasuk aspek motivasi. Sebab you must remember, bila sesuatu, the more you spend time online, there's an element of who's going to motivate these students. Dalam kelas, you boleh cut jokes, kan? You can do many things. But now, you know, pelajar bersendirian. So, is motivation an issue? I don't think it is an issue. Okay, so I will say ingat ini sekadar nak tunjukkan. That's not a problem. Okay, kemudian kita ada juga bertanya dengan pelajar. Mereka pernah dengar tak? Mereka tahu tak tentang flipped learning? So nampaknya sebahagiannya tahu mungkin daripada pensyarah-pensyarah mereka. And this is one thing saya rasa penting. Oleh kerana bila kita menggunakan satu pendekatan yang baru, it's good to talk with your students. Saya setiap minggu saya datang, I spend 5 minutes. Saya akan bercakap, berkongsi dengan pelajar-pelajar saya, kenapa saya flip the class. Apa manfaatnya? Manusia ni dia akan buat sesuatu kalau dia tahu apa, what is it in for me. Kalau tidak, dia kata dia ni dah buang tabiat ke? Kan? Orang lain datang ni dia pula nak mengepek-epek kan. So kan? Every week ada je lah kerja ni Prohami ni. Kan? Ada juga satu soalan yang kita tanya.
Untuk makluman kita semua, bila kita kata blended, sebenarnya kita boleh ganti the face-to-face dengan the online. Jadi pada pandangan pelajar, dia kata ini yang semasa persediaan readiness study. So kebanyakannya kata, you know, we can go 30 up to 50% online berbanding dengan face-to-face. Okay. Ini bahan yang mereka rasa mereka suka di peringkat kesediaan. Nanti saya akan tunjuk yang the actual one. Kalau dari segi bahan yang kita nak sediakan, pelajar suka kalau PowerPoint kita tu divideokan. Kalau banyakkan daripada kita guna iFollow, apa kita buat? Kita upload PowerPoint kita. Bagi saya itu e-learning 20 tahun lepas. Dan pelajar pun nampaknya bersetuju. Kalau you bagi PowerPoint saja, it doesn't mean much. Tapi kalau PowerPoint tersebut dapat disertakan dengan your video explaining the concept, itu yang pelajar paling sukalah, nak berbanding dengan video saja ataupun PowerPoint dengan audio, animated PowerPoint dan sebagainya lah. Okay, so ini bentuk-bentuk bahan yang mereka lebih cenderung. Okay, dari segi berapa kali you nak flip dan sebagainya, pelajar I think dia kok okay. Saya flip every week. Bermakna setiap minggu pelajar saya diberi tugasan. So flipping saya ialah berbentuk task based. Setiap minggu mereka diberi tugasan, small task. Tugasan tersebut mereka bentuk untuk membantu memahami content tersebut. So it's task based learning. Bila dia buat task tu, dia faham konsep tersebut. Jadi nampaknya pelajar quite okay dengan once a week. Dalam kajian ini, yang 400 orang tadi, yang 12 kursus tu, ada pelbagai. Ada yang 4 minggu sekali flip. Ada yang 2 minggu sekali. Saya rasa kalau you buat permulaan, jangan buat tiap-tiap minggu lah. Mungkin once a month. Tapi a good one will be once a fortnight. Supaya pelajar ada rasa sedikit keringanan lah. Okay. So kita adakan beberapa bengkel dengan kesemua pensyarah-pensyarah tadi. Dan kemudian kita, bermakna 12 kursus ni dikendalikan secara flip selama 14 minggu. Jadi ada yang flip dia tu berbentuk sebulan sekali, ada yang 2 minggu sekali, ada yang setiap minggu. So dia pelbagai lah. So sekarang saya nak kongsi sedikit dapatan apa yang berlaku pada projek rintis tersebut. So nampaknya yang paling popular dalam 14 minggu tu ialah setiap 2 ataupun 3 minggu berlaku sesi flip tersebut daripada 400 orang pelajar lah. Okay. Dan ini bentuk-bentuk apa yang berlaku, apa bentuk-bentuk flip, sebab kita bagi keleluasan pada pensyarah macam mana dia nak buat. So kalau kita tengok antara yang paling popular, yang mana? Pelajar, they were required to complete a specific online task before attending class. Jadi sebelum mereka masuk kelas, adalah task yang mereka kena buat. Tengok video, baca artikel dan sebagainya. So ini yang pertama, diikuti oleh go through some online materials before they come to class. Kemudian class time was used more for discussion. So itu lebih kurang lah kepelbagaian apa yang berlaku dalam sesi tersebut. Okay. Jadi bila kita ada sedikit soalan tentang pengetahuan, kemahiran mereka berkaitan, mereka tahu tak nak tengok, nak baca, nak tengok video, nak baca. So student kita tak ada masalah dari segi kemahiran. Kita ada soalan tentang kelebihan flip the classroom. Mungkin you tak nampak, tapi kalau you tengok the mean score is very high. Tapi apa yang saya nak share ialah video. Apa pandangan pelajar tentang kelebihan flip learning? So kita tengoklah banyak mana yang kita boleh dengar daripada pelajar. Strength of flip learning, I think that since learning is being administered in
video form, the students can actually pause and rewind if they would like to enhance their understanding to a certain topic or certain subject. Although there are really many strengths that can assist in flipped learning, what are the advantages of flipped learning? I think that flipped learning is fun, is interesting. We have to find a lot of information, and in that process, we learned a lot about the subject. Flipped learning saya dapati dia banyak fleksibel loh, saya banyak fleksibel, terutama dia punya masa lebih fleksibel. Kami dapati lebih berdisiplin. Kalau kita tak faham, kita dapat mengulangi video tersebut dengan beberapa kali. Kami dapat catch out lebih teliti lah. Menurut saya, kelas ini ada kelebihan ini. Seperti para pelajar boleh melihat atau mempelajari apa yang akan dipelajari sebelum kelas akan datang. Seperti saya, saya boleh melihat video untuk pembelajaran minggu hadapan. Seperti sekarang saya ada berada di KLIB 2. Jadi saya rasa selesa belajar di sini dengan keadaan yang tenang walaupun ramai orang. Dan nanti kalau saya tak faham, saya boleh merujuk kepada kawan-kawan. It's fun, lebih fleksibel. Mereka boleh lihat semula dan sebagainya. So kita nak lihat beberapa lagi pandangan pelajar. Apa limitasi? Ini very clear lah. Ini kira memang semua pelajar setuju. The main hurdle, obstacle is the internet line. Yang ini saya telah sangat alert pihak pengurusan. Jadi pelajar terpaksa stay back late dan sebagainya. Tapi bagi saya, it should not be an excuse macam tak payahlah. Sebab saya punya falsafah senangnya, saya kata you all tiap-tiap hari tengok Facebook tak? Tengok. Ada buka WhatsApp tak? Tengok. Ada masalah tak? Tak ada. Habis macam mana pula bila flip learning ni pula tak boleh tengok video, tak boleh apa kan? So that's already an excuse lah. So bagi saya, tapi kalau kita nanti kita akan dengar satu dua video. Access to the internet menyebabkan they spend more time nak download satu video, nak upload, menyebabkan mereka rasa sedikit tertekan lah. So kita dengar sedikit apa pandangan pelajar mengenai perkara ini. We also need to mention some of the weaknesses that existed in the flipped learning process itself also. For example, it's again due to the technical problem of the internet availability and also the internet speed. We really need to spend a little bit too much of time for it to just finish this task. And the other thing is that flipped learning itself largely depend on the internet availability across those who are going to engage in the learning process itself. So no matter for those who are making this video or those who are going to view this video later, they need to have good internet access so that they can really enjoy the flipped learning process itself. If they don't, then it will become a very big obstacle for them during the learning processes. However, the disadvantages of it that is that we don't have real social interaction with flipped learning. So is this a one-way communication? Although it might be useful, but too much of flipped learning will overburden the student. Okay, so penting eh? Too much of it will overburden. Tapi saya rasa yang social tu terpulang how you design it. Macam saya, walaupun saya flip, tapi students are able to collaborate. Dan the social actually happens masa kelas lah. Sebab bila dah buat, jadi masa yang kita ada 2 jam dalam kelas tu sebenarnya masa yang kita gunakan sepenuhnya untuk engage pelajar dalam
dalam perbincangan dan sebagainya. Okey, masalah yang dihadapi oleh pelajar. Yang kita dah kata tadi, belum? Tadi, sekejap kita tengok sekejap. But we are actually facing some of the problems and the challenges when we engage in the flipped learning. For example, when we do the video recording, we face some technical problems. Oh, ni dah ni. Sorry. Okay, so kita juga tanya pelajar, you have got these problems. Apa yang you buat untuk mengatasi masalah ni? So, kita dengar sikit. However, regarding to the challenges and also the problems that we faced just now, we actually have some of the compensation strategy used when we facing that kind of problems. So when we have this kind of technical problem like the low internet speed, we try to be patient while waiting for the video to be uploaded into the iFolio. And what else do you think that we have done to overcome that? I think we tried to manage our time properly as we tried to make less mistakes while recording so that we don't have to keep re-recording the video. So we saved a little bit of time. Mm-hmm. So pelajar ni dia adalah cara-cara dia mengatasi. So contohnya kalau dia ada masalah teknikal, dia dapatkan kawan contohnya. So to me it's not, bukanlah bina jambatan kan, nak kena cari arkitek ke consultant kan, something simple. So I think sometimes it's good kalau ada this sedikit apa rintangan-rintangan ni. Okay, cadangan kekerapan. So setelah mereka menjalani, mereka berpendapat kekerapan tu perlu bergantung kepada tajuk tu. Kebanyakan pelajar setuju, dia kata kalau tajuk tu teoretikal sangat sesuai untuk flipping the classroom. Boleh tengok yang warna grey ni. So mungkin bukan tak perlu kata-kata weekly ataupun fortnightly ataupun bulanan, tapi berdasarkan tajuk. Mungkin tajuk ni lebih sesuai. So saya rasa ini satu pandangan yang baik daripada pelajar. Okay. Bentuk kandungan yang sebelum tadi kita tanya persediaan mereka. Tapi setelah mereka melalui, nampaknya pelajar masih minat bahan disediakan dalam PowerPoint kita tu divideokan. Dan ini sebenarnya bukanlah satu perkara yang susah. Kita boleh lakukan tanpa kos dengan menggunakan, semalam Prof. Ismail pun ada kongsi screencast automatic dan sebagainya. Okey. Cadangan daripada pelajar. Of whether or not we think that flip learning should be used by other lecturers in other classes, we think that it largely depends on the subject itself, because flip learning is more suitable for theoretical subjects in comparison to more artistic or subjects that require more first-hand experience, such as the administration of psychological assessment tools. Besides that, we also think that it depends on the consensus among lecturers as also students whether or not they are willing to participate in the flipped learning. Yeah, so with this we have done our sharing on the flipped learning experience, and thank you very much. Thank you. Kita dengar seorang lagi. Do I recommend that other lecturers use flipped learning? Yes, but with the right weightage and the right proportion. Kebanyakan pelajar, ini kita minta mereka buat sendiri. Kebanyakan pelajar merasakan yes. Kita ada tanya satu soalan. You rasa you nak tak lecturer lain buat? So kebanyakan pelajar rasa yes, it's fun, it's so interesting. Lecturers should consider this. Tapi macam tadilah. Depending on the topic, depending on the subjects. So ini pandangan pelajar. Okay. Tadi saya mention flip Learning 3.0. Saya akan kendalikan bengkel ni tak berapa hari lagi. Saya akan elaborate lebih a bit more. Ada tiga basically. Kita flip pertama untuk introduce the what, the content. Okay, when they come to class, kita focus on so what. So it's not about just spoon feeding, but to talk with the students. Okay, now you know the content. So apa? So you know, so what? Apa kita nak buat now that you know
you know, X equal to E equal to MC, apa kan cik? I bukan orang maths kan. So what, you know? Okay. Then, selepas itu, now what? Ataupun what's next? So saya ingat ini sangat penting lah to make the learning more contextual, more authentic, more related to the real world problem lah. Jadi insyaAllah kalau sesiapa yang berminat, pada 17 hari bulan ini saya akan kendalikan half day workshop. Dan untuk makluman ini, kita telah menghantar surat kepada semua dekan-dekan minta dicalonkan. Kita nak teruskan pilot projek yang kajian, kita kata kajian rintis flip learning ni untuk semester yang kedua. Saya sebenarnya Datuk Riza ni daripada dulu dah minta saya in a way jadikan flip classroom ni sebagai compulsory untuk semua. Saya berpandangan that teknik kaedah ni dia tak boleh untuk semua. Dia tak boleh one size fits all. Jadi saya lebih suka kita bring in mereka yang berminat, people who can champion this idea. Dan oleh kerana dia merentas bidang, merentas gugusan, so mungkin kita ada pelbagai pendekatan, pelbagai kita kata variety lah cara kita laksanakan. Dan kalau kita rasa sesuai dalam bidang kita, dalam subjek kita, saya rasa you know kita boleh teruskan. But it's just a technique, an approach. To me, it makes a lot of sense. It has worked with my students. Dan melalui kajian ini, saya dapati you know it's applicable to other disciplines. Tapi kita mengharapkan that we want to bring more people in. So kali ini, kalau semester lepas, kita minta faculty mencanangkan hanya satu. Semester yang akan bermula dalam seminggu dua ini, kita minta faculty calonkan tiga. Dua di peringkat prasiswaza, satu di peringkat siswaza. Tapi kadang-kadang masalahnya di faculty, bila sampai ke dekan, tak sampai ke you all. Jadi saya telah buat, saya ingat invitation kepada semua, kalau tidak pergi tengok email, saya ada invite semua orang. Cuba buka email, ada tak daripada pengarah selalunya, sebulan sekali saya akan hantar, memang saya jemput. So sesiapa yang berminat dalam dewan ini, yang ingin nak mencuba, you know, let's experiment something new, sila hadir pada bengkel pertama. Dan kalau tak silap saya, minggu berikutnya kita ada mesyuarat lah. Jadi kita bantu, kita coach bagi mereka yang berminat. Dan akhirnya kita bagi sedikit saja penghargaan lah. Jadi saya rasa, Prof. Tuan, itu saja yang saya ingin berkongsi pada tengah hari ini. Saya tahu semua dah tak sabar nak daripada tadi pagi. So sekian, terima kasih. Baik, terima kasih kepada Yang Berbahagia Prof. Amin di atas ucap utama yang saya sampaikan tadi. Dan setiap inovasi akan kita dapati ada empat kelompok yang akan berhadapan dengan inovasi. Yang pertama, kelompok yang menyokong ataupun bersama dengan inovasi tersebut. Kelompok kedua ialah kelompok yang tidak berapa suka tapi tidak ramai, tidak menentang tetapi tidak mahu bersama. Kelompok yang ketiga ialah yang wait and see. Tak apalah, biarlah, ya, tak kisah. Ya, dan kelompok yang keempat ni dia kira indifferent, ya. Jadi kalau kita lihat apa yang Prof. Amin sampaikan tadi, ada tiga bahagian. Yang pertama know what, yang kedua ialah know how. Jadi know how ni mungkin tak dapat kita cover hari ini, jadi kita akan bawa pada bengkel. Yang ketiga ialah know why, ya. Jadi know why ialah setiap langkah yang kita lakukan dalam inovasi ni, dia ada rasional dia di sebalik setiap tindakan-tindakan tu. Jadi yang ni kita akan jumpa dalam siri-siri flip learning yang kita akan anjurkan sepanjang tahun, ya, yang akan dianjurkan oleh PPTP, dan kita harap semua pihak dapat bersama, ya, dalam arus perdana menginovasikan pengajaran dan juga pembelajaran. Dan kita tahu inovasi ni ada umur dia. Apabila inovasi itu telah menjadi budaya arus perdana, maka dia tidak lagi menjadi satu inovasi, tetapi kita mencari kaedah-kaedah dalam inovasi-inovasi yang sudah pun berlalu, sudah menjadi arus perdana. Jadi kalau flip learning ini dalam setahun dia telah menjadi satu arus perdana dalam UKM, maka dia tidak lagi dianggap sebagai inovasi, tetapi kemungkinan ada kaedah-kaedah di dalam dimensi-dimensi tertentu dalam flip itu yang dikatakan sebagai inovasi. Jadi untuk itu, saya kembalikan semula majlis kepada pengerusi untuk sesi seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai tanda penghargaan, majlis menjemput Profesor Madya Dr. Rokia Ahmad bagi menyampaikan cenderahati kepada penyampai ucap tama kita. Profesor Madya Dr. Rokia. Terima kasih sekali lagi, Profesor. Hadirin sekalian, selama dua hari ini, bertempat di Dewan Chancellor Tun Abdul Razak ini, begitu banyak ilmu-ilmu baru yang telah sama-sama kita dapati dan pelajari, begitu juga yang telah dikongsi bersama oleh mereka-mereka yang pakar di dalam teaching and learning, dengan perkongsian daripada ahli-ahli Academic University dalam pertandingan inovasi PNP, perkongsian amalan terbaik dari fakulti, forum bicara tokoh, bengkel nano inovasi, sesi sidang plenary, ucapan ucap tama dan bicara tuntas. Dan kesemuanya menyentuh kepada satu tujuan, iaitu mentransformasi dan memperkasakan pengajaran dan pembelajaran untuk dikongsi bersama semua ahli Academic University. Tanpa melengahkan masa, dengan ini majlis amat berbesar hati menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Profesor Dato' Insinyur Dr. Rizal Atik Abdullah, Orang Kaya Rahmat, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Akademik dan Antarabangsa, merangkap pengerusi K-Novasi Pengajaran dan Pembelajaran UKM 2015 bagi menyampaikan ucapan perasmian penutupan majlis. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia, Pegawai Pengurusan Utama UKM, Profesor Dr. Muhammad Amin Embi, Pengarah Pusat Pengajaran dan Teknologi Pembelajaran, para pensyarah, kawan-kawan sekalian, datuk-datuk, sebenarnya kacamata saya hilang, jadi saya tak dapat baca betul-betul ni. Tapi saya tak lupa Datuk Subhan. Dia ni guru saya dulu masa sekolah. Dan saya tahu dia sakit tu. Kalau orang cuti sakit kan. Datuk Subhan ni dia sakit. Dia cuti apa? Datang sini cuti ni. Cuti dia hospital. Jadi cuti apa? Jadi dia kata dia nak pastikan setiap sen yang dibayar gaji untuk dia tu adalah sebenarnya dimanfaatkan oleh semua orang. Dia tu semangat yang patut kita ikutilah kan, dan dia tak pernah nampak letih. Setiap kali kongres ataupun keinovasi dia mesti ada, dan setiap kali ada mesyuarat ke apa-apa pasal pendidikan dia mesti ada, mukanya ada. Jadi itu kelebihan guru saya lah. Tapi lu guru saya ni lu masa sekolah dia ni macam tentera, memang dia tentera sungguh. Badan tegap macam tentera. Jadi perhadirin sekalian yang dihormati, alhamdulillah bersyukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul bersama-sama dalam majlis penutupan K-Novasi Pengajaran Pembelajaran UKM 2015. Jadi banyak kelainan kita lihat daripada yang sebelum-sebelum ni. Dulu namanya Kongres, sekarang kita jadi Carnival. Dan dia ada banyak sesi yang berlainan. Kita ada pertandingan inovasi, ada 90 penyertaan kan. Kemudian kita ada air bicara tuntas, 8 penyertaan. Ni air pitching lah ni kan, air pitching. Kemudian ada pameran amalan terbaik fakulti, 12 fakulti dan pusat pengajian siswa Zah Perniagaan dan pusat citra UKM mengambil bahagian menunjukkan keistimewaan masing-masing. Kemudian ada forum bicara tokoh, semua tokoh-tokoh AAN kan, anugerah Akademi Negara telah menyampaikan amanat mereka yang amat berguna untuk kita. Dan seperti tahun lalu, bicara tuntas masih menjadi pilihan peserta, 84 penyertaan semuanya. Saya tengok penuh, tempat tu penuh. Dua-dua saya pergi yang sana dengan sini, penuh. Yang atas tak mahu, tak sempat nak pergi. Tapi penuh dewan tu dan semuanya nampak segar melihat, memerhatikan apa yang dibentangkan.
Jadi K-Novasi ini menyediakan ruang untuk berlakunya interaksi di antara ahli-ahli akademik. Tadi saya dengar ada beberapa orang pensyarah, dia kata dah lama tak jumpa macam ni. Dulu ada PTK, sekarang tak ada PTK. Kan lepas-lepas PTK dulu ada juga kita buat training kan. Lepas tu dengan keadaan tak menentu, jadi training dah tak banyak kan. Jadi inilah masa perjumpaan yang ada melibatkan semua ahli-ahli fakulti, merentas fakulti-fakulti dan masing-masing menunjukkan keistimewaan masing-masing. Walaupun pada kali ini Kinovasi PNP diadakan di dalam kampus UKM berbanding dengan tahun-tahun lepas yang diadakan di hotel, jumlah peserta yang mendaftar masih pada tahap yang membanggakan, iaitu 170 penyertaan yang berdaftar. Yang tak berdaftar pun ramai juga kan, tahu. Ya. Jadi keberiahan dapat dirasakan ya, memandangkan Kinovasi PNP ini kali pertama dianjurkan di dalam kampus. Masih ada lagi ruang untuk menambah baik lagi pada tahun-tahun akan datang. Saya memang kagum ya, melihat kehebatan yang ditunjukkan oleh fakulti dan juga individu yang menunjukkan inovasi, dan saya amat berterima kasih dan saya bersyukur pada Allah. Pagi tadi saya menyatakan kebimbangan saya apabila melihat pegawai-pegawai kadet kita. Mulanya mereka tu memang tak ada leadershipnya, kelam kabut, teamworknya kelam kabut, tapi selepas 3-4 hari mereka menunjukkan improvement yang sangat-sangat nyata. Tapi yang saya bimbang tu orang yang tak pergi, yang tak masuk palapes, tak masuk kadet tentera. Tapi bila dengan melihat guru-guru yang ada ni, pensyarah-pensyarah yang ada ni begitu bersungguh-sungguh, saya yakin akan ramai lagi nanti yang akan mengikut dan kita akan dapat melahirkan graduan yang istimewa, yang berkualiti tinggi, yang berkompetensi tinggi dan juga yang inovatif. Akhir kata, saya berharap program Kinovasi PNP ini telah mencapai matlamat utama penganjurannya. Tahniah dan terima kasih kepada semua pihak yang telah bertungkus lumus dalam menjadikan Kinovasi ini satu realiti. Dan saya harapkan pada masa-masa depan benda ini akan berterusan, bukan saja di sini tapi juga dalam classroom, dalam bilik darjah, dan akhirnya kita dapat lihat daripada kualiti graduan kita. Jadi dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan rasminya menutup Kinovasi Pengajaran Pembelajaran UKM 2015. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Profesor Datuk.